Kerajaan Negeri Selangor sedia mendedahkan laporan penuh tragedi tanah runtuh kawasan perkhemahan Fardes Organic Farm di Batang Kali, Hulu Selangor kepada waris mangsa jika menerima permohonan, kata Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syari. Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan jumlah calon yang ramai tampil untuk bertanding pada pemilihan parti kali ini membuktikan demokrasi dalam UMNO semakin subur. Tivat wajar distruktur semula supaya dilaksanakan lebih berfokus dan mengelak pembaziran sumber. Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar berkata sumber dari segi kewangan, kerajaan, masa dan tenaga akan dibazirkan jika graduan yang memiliki kemahiran tidak diperlukan oleh pihak industri iaitu salah padanan. Ikuti liputan dan analisis 100 Hari Kerajaan Baharu setiap hari di saluran 501 dan s2awani.com.